Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syarifah Melaka dari tempat Johor. Berita baik untuk warga-warga Malabari seluruh Malaysia, khususnya untuk yang berada di negeri Johor. Malabari Malaysia bakal mengadakan Ishal Johor, satu program. Dia akan bawa penyanyi-penyanyi daripada India. InsyaAllah dia akan ada lebih kurang 24 penyanyi yang bakal menggegarkan kita punya Dangabe Convention Center pada 30 hari bulan 8 ini dengan lagu-lagu Mapla Patekal, lagu-lagu Malayalam. Yang mana peminat tega tu, jangan lepaskan peluang, okey? Harga anda boleh dapatkan daripada Encik Amit Chah dan jumpa anda semua di sana. Yetra nalu katirana unna kanuwan, yetra nalu nyanirana unnu minuwan. Saya tak sabar. Jom, jumpa anda di sana. Ticciri udah marah, warikana mati, tipu nitoli betana, tak tatal muka mutu marakana, patoli mati, mutirikana.